Apakah orang perempuan senang robik di public? Boleh? Ada masalah. Public tak public. Yang tak bolehnya ada laki-laki yang tak boleh melihat ada di situ. Baru tak boleh. Jadi kalau keluar kat orang ramai ada tak orang lelaki gitu? Ada lah. Ha, tak boleh. Melainkan tak nampak betul tubuh. Tapi hak berlaku adat kata nampak betul tubuh. Nak? Di ibu dia KL. Oh KL jangan main. KL, Johor Bahru. Oh kalau pagi lah. Ha. Dia bawa satu tu benda sound system so. Lepas tu masuk di apa benda MP4 apa semua cocok. Pakai sistem so degung ada sound system, ada sound box apa semua. Tepi tasik, tepi taman-taman pagi Ahad. Tu baik tengok kali. KL Taman Tasik Titi Wangsa Putrajaya. Duduk puan dia dalam 200 orang. Nah, depan seorang cikgu. Akan buat gaya. Hai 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 hai. Pasang lagu duk tegeduk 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 tegedak tegeduk tegedak tegeduk. Oh dah. Ni muda-muda depan 17, 18 umur. Pakai nikah. Dah ah. Pakai seluar aerobik. Nampak? Bapa panggil seluar aerobik. Nampak big. Faham? Seluar aerobik. Tahu tak? Sini selbing, sini kelebeng, sini tubik orang, sini katang. Haram tak? Haram. Nah, pasal apa? Patut orang lelaki-lelaki kena bimbing orang puan. Maka Allah jadikan ayah dia bimbing dia. Supaya tidak berperangai gitu. Bila dia dah berkahwin, suami dia pula akan bimbing dia. Tapi dua-dua pihak tidak menunaikan tanggungjawab. Ayah tak bimbing dia. Maka anak keluar beraerobik. Laki dia pula. Laki pula sama bodoh dengan bini. Tak bimbing pula. Keluar gitu juga. Ha? Lepas tu duduk dalam kejahilan. Hukumnya tetap haram. Satu hari tu kita keluar pagi lah. Pagi keluar nak ambil udara di Tasik, Taman Tasik, Titi Wangsa. Pagi Ahad dah. Kuliah malam Ahad dan malam Isnin. Malam Ahad dan malam Isnin. Ha? Pagi Ahad pergi keluar situ ke ni. Oh ramai pun situ 20 orang, sini 60, sini 120. Kita set jubah jalan lah. Senang jalan. Kau jubah pakai payoh lagi. Jalan. Kau lama kau dekat. Tegeduk, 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 tegeduk. Kenapa pulak kan? Nampak tak? Nampak kau ulu masuk bandar. Nih, tengok aerobik. Nah, aerobik. Nih. Cetuk, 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 cetuk. Oh, dah. Kata celaka dah. Kita nak lalu kot mana ni? Kok ni air, kok tu ada bola macam tangga-tangga kat ramai pula. Kena lalu kat belakang dia. Lalu ramai-ramai kat belakang ni. Jubah serbang, awak pakai ni lidak dia kot. Set-set ya Hanana. Hak belakang, hak depan muda-muda, hak belakang tu tua. Berumur, umur 40-an, 50-an. Punggung macam reseng. Aduh. Agak Hanana. Tak apa, tak apa. Kat lagi kita lalu mesti dia berhenti. Kalau kita kat tempat kita, kalau kita lalu, berhenti tau. Kalau terganu, berhenti. Malu kau. Malu. Tak, gitu. KL tak berhenti punya. Kita sapa dekat tu. Kau acok. Dia tengok kita. Hau. Alah, berat. Nah. Punggung ke ni, punggung? Oh, jeng. Tak. Mujur kita kapi lah. Tidak, masuk kau lah. Faham tak? Faham tak? Ni masalah. Pokoknya haram eh. Sasa kata aerobik joget itu ni, hak di teranung lah ni, senang di besi. Kan dia kerjaan buat besi tu. Tak? Ada kan besi cekok, besi apa untuk kita senang ni. Ada kan? Kemang-kemang ada tak? Ada dah. Orang lelaki okey lagi orang puan. Ha? Hidup itu tarik dada. Hak tepi tu track kat orang lalu, ramai-ramai. Nak, time kita lalu pak dia, tarik dada. Nampak aru dah pinci. Pakai haji kurung pun naik. Dah ni 38D. Kita gegoh. Tak je yang pada. Itu rosak. Batulah tak usah dah. Nampak? Bila jangan nak kata aurat, kalau tu ni tunjuk kita tak usah. Buat dalam rumah, buat dalam lewat, buat kelab. Muslimat saja tak ada masalah. Sebing guna pun dia muslimat. Pakai ketak tak ada masalah. Muslimat sama muslimat tutup wak dewang pakai track pusat sampai kelutuk itu tutup atas open
tak boleh, tak ada masalah. Hapum, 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 tak ada. Ah, ha, depan kali ketua Dewan Muslimat. Ah, tak ada masalah. Ni tepi-tepi jalan, kita jogging jeng. Kita nak jogging 4 kilo, tengok dia 4 lakah duduk situ. Dah jadi jogging. Nah.